geng-geng lah semua. Hai-hai lah semua, you all. Hai. Nama-nama. Bos. Hai. Singgil. Ayuh sama singgil juga. Singgil. So kami dua orang, tiga orang yang singgil. Kami nak beritahu yang kat sini semua singgil. Okay, siapa berminat sila komenlah BMTM nak tu. Oh, kalau awak tu nak tahu. Oh, awak tu tak. Jam lah orang kata. Sedap, perut pun boleh kenyang lah. Betul.